Hari ini saya nak cerita tentang sejarah penulisan Al-Quran secara ringkas. Pada zaman Nabi SAW, ya, tidak dibukukan Al-Quran secara rasmi. Tapi apa yang terjadi ialah apabila wahyu diturunkan ya, melalui perantaraan Malaikat Jibril AS, Nabi SAW akan menyampaikan kepada para sahabat ya, dan para sahabat akan menulis juga ya, di pelepah tamar, di tulang-tulang dan juga kulit-kulit binatang. Kalau anda nak tahu, Nabi SAW pun ada juga penulis wahyu yang rasmi antaranya Zaid bin Thabit, Muawiyah bin Abi Sufyan dan juga Ubay bin Ka'ab. Macam saya cakap tadi, Al-Quran tidak dibukukan secara rasmi lagi tapi dihafal oleh para sahabat. Pada zaman khalifah yang pertama, Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu selepas terjadinya satu peperangan ini, ya, peperangan Yamamah. Yang ini pada waktu itu, ramai para khufas syahid mati meninggal dunia. Jadi Abu Bakar mengarahkan pengumpulan Al-Quran untuk pertama kalinya. Di sini, Zaid Ibn Thabit dilantik menjadi ketua projek dan setiap satu ayat yang dikumpulkan itu perlu ada saksi. Pada zaman Sayyidina Uthman Ibn Affan radhiyallahu anhu, Islam berkembang dengan sangat luas. Jadi timbul perbezaan daripada segi bacaan. Jadi kat sini Uthman mengarahkan penyeragaman mushaf. Di sinilah lahirnya kita panggil sebagai format resam Uthmani. Dan lepas itu mushaf-mushaf yang rasmi dihantar ke wilayah-wilayah Islam yang besar seperti Mekah, Kufah, Basrah dan juga Syam dan disertakan dengan guru-guru Al-Quran. Sejak pada itu umat Islam menggunakan mushaf yang sama dan standard. Dan untuk makluman anda, ya, fakta menarik, ya, Al-Quran ini terpelihara secara hafazan dan tulisan. Tidak ada kitab yang lain dalam dunia yang dijaga seperti itu. Bagaimana kita membaca Wadduha di Malaysia, sama juga dibaca Wadduha di Kenya ataupun Wadduha di Mekah. Sama, standard. Anda belajar story ini, kalau komen, Allahu Akbar dan follow saya.